Kenapa guys, di Indonesia kita tidak mendengar nama Cina di Indonesia? Assalamualaikum, saya Widiti berasal dari Borneo Sabah, akan menemani teman-teman semua dalam episode Reactions kali ini. Yo, kumaha damang, salam silaturahmi good people. Ojo lali di subscribe yo channelku. Hari ini good people, kita akan buat sebuah reactions video daripada channel ML Studio, dan judul daripada video ini, kenapa kita tak dengar nama Cina di Indonesia. Nah, itu judul daripada video yang akan kita buat reactions hari ini good people. Link asli dari video ini saya letak di description box di bawah. Nanti kita pertimbangkan, nanti kalau teman-teman semua pertimbangkan untuk subscribe, jangan lupa didukung channel yang subscribe ini. Ojo lali di subscribe channelku guys. Jadi mengapa di Indonesia tiada nama Cina atau nama Tionghoa, sedangkan kalau di Malaysia banyak nama Cina guys. Nah, ini ada satu kejanggalan yang mungkin banyak orang-orang Malaysia yang belum tahu, dan juga orang di luar sana belum tahu mengapa, dan kita akan tahu di dalam misi kandungan video ini good people. Moga kalian yang menonton berada dalam keadaan yang sehat, selalu dimurahkan rezeki, dipermudahkan segala urusan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Tanpa membuang waktu, mari kita nonton isi kandungan video ini. Let's go good people. 1, 2. Korang tahu tak yang di negara Indonesia ada etnik Cina? Orang Chinese lah. Orang Indonesia ni nama sama semua kan. So ada ke bangsa lain? Tetapi di Indonesia mereka tak panggil orang Cina tu sebagai bangsa Cina ataupun etnik Cina. Tionghoa. Mereka memanggil orang Cina tu sebagai etnik ataupun orang Tionghoa. Bangsa Tionghoa. Jadi sejarah dia macam mana orang Tionghoa ni boleh datang ke bumi Indonesia daripada tanah besar Cina? Okey, semuanya bermula pada abad ke-16 dan 17 apabila pedagang-pedagang, para pekerja yang nak bermigrasi dari tanah besar Cina datang ke sama ada ke tanah Melayu ataupun ke Jakarta. Jadi kebanyakan orang Tionghoa daripada tanah besar ni datang daripada Fujian dan juga dari Guangdong. Populasi masyarakat Tionghoa di Indonesia pada hari ini mempunyai seramai lebih kurang 7 juta rakyat. 7 juta. Jadi 7 juta rakyat ini adalah masyarakat Tionghoa yang kini sudah menjadi warga negara Indonesia, dan mereka banyak menetap di Jakarta dan juga di Bandar Medan dan juga di bahagian Kalimantan. Singkawang. Untuk kita menjawab macam mana nama-nama Indonesia ni boleh ada kepada etnik Cina, kepada etnik Tionghoa, apabila pada tahun 1955 apabila kerajaan China dan juga kerajaan Indonesia yang dipimpin oleh Jeneral Suharto telah pun membuat satu treaty, membuat satu perjanjian yang bernama Dual Nationality Treaty, iaitu perjanjian dua kerakyatan yang telah pun ditandatangani oleh kerajaan China dan juga kerajaan Indonesia. Kenapa perjanjian ini perlu dibuat oleh kedua-dua negara berkenaan? Sebab di peringkat negara China, mereka mengiktiraf kerakyatan itu melalui prinsip undang-undang bernama jus sanguinis. Okay, jus sanguinis ni apa? Jus sanguinis ni adalah right of blood. Jadi sesiapa saja yang mempunyai darah keturunan daripada ibu bapanya orang Cina, mereka akan automatik dapat kerakyatan Cina pada ketika itu. So prinsip right of blood itu terpakai di negara Cina. Dan di peringkat Indonesia pula, mereka mengamalkan prinsip jus solai. Sekarang jus masih solai ada adalah guys, right of land. Apabila Indonesia mengiktiraf, sesiapa yang lahir saja di bumi Indonesia akan diberikan kerakyatan Indonesia. Jadi pada ketika itu timbul satu konflik yang melibatkan kepada generasi yang kedua atau ketiga lah yang tinggal di Indonesia pada ketika itu. Generasi ini dia akan dapat dua kerakyatan, yang mana perkara ini bercanggah lah dengan undang-undang masing-masing, sebab kedua-dua negara China dan negara Indonesia tidak membenarkan dual nationality, tidak seperti di UK, US dan Canada. Jadi kena pilih salah satu. So perjanjian yang saya cerita tadi telah pun digagaskan oleh pihak Indonesia dan juga pihak China untuk menyelesaikan masalah konflik dua kerakyatan ini. Secara ringkasnya di dalam perjanjian tersebut, ia menyatakan memberi peluang, memberi option kepada orang Tionghoa ini, generasi yang baru, untuk memilih sama ada nak pilih menjadi rakyat Indonesia atau menjadi rakyat China. Jadi ini adalah objektif kenapa Dual National Treaty itu ditandatangani oleh pihak China dan juga pihak Indonesia. Jadi implikasi daripada Dual National Treaty itu menyebabkan 2/3 generasi baru Tionghoa ini memilih untuk menjadi rakyat Indonesia, dan 1/3 lagi memilih untuk menjadi rakyat China. Jadi mereka akan kembali, yang 1/3 ni akan kembali ke tanah besar China lah. Jadi 2/3 memilih untuk kekal di Indonesia. Dan selepas perjanjian itu dah dapat menyelesaikan masalah konflik kerakyatan ni, Presiden Suharto ini telah menjalankan satu pimpinan baru yang dipanggil sebagai New Order, arahan baru. Jadi di bawah New Order ini, Presiden Suharto telah
membuat satu tindakan yang agak keras, rejim yang keras, yang beliau mahu satu pengasimilisasian. Presiden Soeharto ni nak asimilasikan masyarakat Tionghoa ini ke dalam masyarakat Indonesia. Jadi apa yang beliau nak buat adalah mengindonesiakan orang Tionghoa ini. Jadi apa yang Presiden Soeharto ni jalankan sebenarnya agak kejam dalam satu pandangan perspektif apabila beliau telah mengharamkan budaya Cina, telah mengharamkan bahasa Cina, telah mengharamkan nama-nama Cina. Kalau contoh nama seorang A ni lah, nama dia pernah Yong macam Yilun. ni pula guys. Beliau terpaksa tukar kepada nama berunsur Indonesia menjadi nama Sigit Budiarto ke. Tapi dia orang Tionghoa. Tapi nama tu kena ditukar dan budaya pun dah tak boleh amalkan secara awam, dan juga apa-apa perayaan, apa festival tidak boleh diraikan, sehingga ke bahasa ibunda mereka pun tak boleh diguna pakai. Tapi guys, ini kalau dari satu pandangan sudut yang sudut pandangan saya lah, mungkin ini untuk memperkasakan Indonesia itu kan. Jadi gagasan ini terpaksa dilakukan untuk memperkasakan Indonesia, dan hasilnya kita boleh lihat sekarang bagaimana guys. Dan ini bagi saya ini bukan kejam, tetapi satu usaha yang ingin memperkasakan Indonesia sebagai satu. Itulah mengapa kalau di Indonesia kita boleh lihat Bhinneka Tunggal Ika itu dipakai dengan begitu luar biasa sekali. Dan itu kalau menurut pandangan saya guys. Kalau kalian bagaimana? Mari kita sambungin nonton. Kesannya sehingga ke hari ini, orang Tionghoa yang berbangsa Tionghoa akan bercakap bahasa utama mereka adalah bahasa Indonesia. Sehingga ada yang tak boleh nak bercakap bahasa Mandarin pun, bahasa Indonesia. Hokkien mereka dah tak boleh sebut. Sebab memang mereka dah diasimilasikan oleh bawah pimpinan Presiden Soeharto yang saya bincang sebentar tadi. Lagi satu, apa yang new order yang nak dibuat oleh Presiden Soeharto ni, Presiden Soeharto ni beliau tahu orang Tionghoa di negara Indonesia mempunyai keupayaan ataupun ability untuk menjalankan perniagaan. Jadi beliau tak sekat, beliau galakkan orang Tionghoa ni untuk berniaga, untuk berdagang, tetapi orang Tionghoa tidak dibenarkan langsung untuk menyertai sistem politik di Indonesia. Jadi sistem politik di Indonesia hanya boleh disertai oleh masyarakat pribumi Indonesia sahaja. Sehinggalah apabila Presiden Soeharto digulingkan, kemudiannya Presiden B.J. Habibie mengambil alih peranan sebagai Presiden Indonesia. Beliau telah pun mengubah new order berkenaan. Beliau telah pun membatalkanlah. Beliau nak mengiktiraf orang Tionghoa ni juga adalah masyarakat di Indonesia. Jadi salah satu action apa yang Presiden B.J. Habibie ni buat, beliau telah pun membatalkan ataupun ban perkataan pribumi dan juga non-pribumi di dalam perlembagaan Indonesia. Jadi dah tak ada dah term pribumi, dah tak ada dah term non-pribumi, hanyalah orang Indonesia sahaja. Itu salah satu proses reformasi lah yang ingin dijalankan oleh Presiden B.J. Habibie. Dan kemudiannya pada tahun 2000 apabila Presiden baru yang bernama Abdul Rahman Wahid atau Gus Dur, Presiden Abdul Rahman Wahid ni juga telah membuat satu reformasi untuk mengiktiraf masyarakat Tionghoa apabila beliau telah membatalkan pengharaman perayaan ataupun festival orang Tionghoa. Maksudnya selepas ini Chinese New Year dah boleh diraikan secara awam, dah tak ada sekatan dah. Dan kemudiannya pada tahun 2002 apabila Presiden baru mengambil alih iaitu Megawati Soekarno Putri, beliau telah pun affirm dengan apa yang B.J. Habibie dan Presiden Abdul Rahman Wahid buat. Beliau telah pun mengisytiharkan sebagai Chinese New Year itu, sambutan tahun baru Cina, sebagai cuti umum. Dan di bawah Presiden Megawati Soekarno Putri juga beliau telah membenarkan orang Tionghoa untuk bergiat aktif dalam politik. Mereka bukan saja boleh melakukan perniagaan, tapi kini mereka boleh menyertai politik secara terang-terangan. Tak ada masalah nak lantik sebagai menteri ataupun sebagai bawah sistem pentadbiran kerajaan dan sebagainya. Luar biasa guys, ini luar biasa. Nah guys, ini sekadar video sekadar perkongsian untuk maklumat, untuk info, untuk hiburan bersama. Jadi kalau ada kalian mau bagi pencerahan atau tambahan, silakan komen di ruangan komen di bawah. Kita berkongsi-kongsi pandangan guys. Moga-moga dengan lebih banyak info, lebih banyak maklumat, kita semua dapat bersatu dan dapat
lebih kompak lah antara Malaysia dan Indonesia gitu. Lebih memahami antara satu dengan lain gitu. Jadi apa pendapat kalian dengan video yang baru saya react hari ini? Semoga kalian semua terhibur. Silakan komen di ruang komen di bawah. Ojo lali di subscribe channelku Good People. Sampai di sini saja. Kita akan jumpa lagi di video yang akan datang. Terima kasih karena menonton. Salam satu damai dan salam silaturahmi. Assalamualaikum. Salam Nusantara Good People. Yo teman-teman, ojo lali di subscribe yo channelku.